Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. MRSM Gemencheh terletak di Negeri Sembilan dan merupakan institut pendidikan ulul albab di mana para pelajar harus menghafaz 30 juzuk Al-Quran dalam masa 5 tahun sambil belajar subjek sains tulen. Betul lah. Diorang ni dah ada recycle bin pun tak reti nak pakai recycle bin ke? Botol lagi. Buat mana? Oh, tadi nama siapa? Tadi ada jamu raya. Banyak ni betul. Botol lagi. Oh, jamu raya ke? Sekejap. Botol ni kat sini. Baik tak payah buang ke recycle bin. Apa kata kita buat shortcut? Shortcut? Shortcut maksudnya? Shortcut maksudnya